saya nak betulkan visi oleh IGP Tan Sri. Dengan penuh kehormatan saya kepada Tan Sri IGP, visi dia semalam tak betul. Saya ada communication dengan pegawai pegawai KMN tu pada pukul 10 malam sampai jam 2 pagi. Ada WhatsApp. Pasal saya tak mau dia tangkap saya. Sebab saya tahu komplot ni nak tangkap dia dulu. Kerana tangkapan tu bagi satu naratif bahawa telah berlaku satu kesalahan. Kalau dia tangkap depan orang ramai lagi dia syok. Jadi saya elok untuk ditangkap. Saya kata saya boleh beri kerjasama untuk hadir ke mahkamah.